Dan satu hari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lalu di hadapan dua kubur. Lalu Nabi kata, sesungguhnya Rasulullah SAW pernah melewati dua kubur, lalu bersabda, sesungguhnya penghuni kedua kubur ini sedang diseksa oleh Allah Subhanahu wa taala. Besarnya bahayanya dosa orang yang melakukan menghasut ataupun orang yang mengandung menyebarkan fitnah itu di dalam Islam besar, sehingga letakkan dalam kategori hudud, sehingga orang itu tak diterima kesaksian dia lepas dia dijatuhkan hukuman hudud. Yang ketiga, orang itu dikenali dan digazetkan sebagai orang yang fasik. Orang yang fasik yang mesti dijauhi kata-katanya. Allahu Akbar. Pedih tak? Pedih. Kemudian orang yang suka mengadu domba itu tadi tidak masuk syurga Allah Subhanahu wa taala. Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma meriwayatkan anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam marra ala qabraini faqala annahuma yu'adzabani wa ma yu'adzabani fi kabirin amma ahaduhuma fakana yamshi bin namimah wa amal akhar fakana la yastatiru min baulihi atau kama qala. Satu hari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lalu di hadapan dua kubur. Lalu Nabi kata, sesungguhnya Rasulullah SAW pernah melewati dua kubur, lalu bersabda, sesungguhnya penghuni kedua kubur ini sedang diseksa oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebab tu bila sebut azab kubur bukan kena seksa kat bawah tu. Tetapi sebagai satu simbol, satu kiasan daripada Rasulullah bahawa pemilik kubur itu. Adapun azab kubur itu yang namanya alam barzakh, tidak tahu di mana. Itu rahsia Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu bila ada orang tanya, ustaz, kalau orang tu mati tak ada kubur, orang tu mati hilang kat laut, orang tu mati hilang kapal terbang MH70, kan? Maknanya dia mati tak ada kubur, macam mana diseksa oleh Allah Subhanahu wa taala. Semua yang mati akan masuk alam barzakh. Tak kira lah dia ada matinya bertanda atau tidak di laut atau terbakar atau hilang atau sebagainya, dia tetap akan masuk alam barzakh. Adapun di mana alam barzakh itu kita tak tahu. Tetapi disebutkan oleh Allah, min waraihim barzakhun ila yaumin yub'atsun. Dan bagi mereka itu apa dia? Apabila di hadapan kita ini, di hadapan kita. Kenapa dipanggil min waraihim? Wara' ini di hadapan. Kenapa? Sebab kita ni mendepankan masa, kita mendepankan zaman. Sebab itu lepas kita masuk alam roh, kita masuk alam rahim ibu, kemudian kita masuk alam dunia yang kita duduk di dalamnya. Jadi perjalanan kita ke depan. Jadi kalau kita mati, kita meninggalkan dunia di belakang. Itu dipanggil min waraihim, dan di hadapan mereka. Barzakhun ila yaumi yub'atsun, iaitu satu alam namanya barzakh. Barzakh itu bahasa Arab dinding. Maksudnya di antara dunia dan juga akhirat ada satu dinding namanya barzakhun ila yaumi yub'atsun, dan mereka akan dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan sebab itu bila kita lihat, bila orang tu mati, dia masuk ke alam barzakh dalam keadaan alamnya kita tidak tahu di mana. Adapun kubur itu ialah sebagai tempat untuk menyimpan tulang saja. Orang tu mati ada kubur, mati tak ada kubur, tetap kena azab dan tetap mendapat nikmat bagi yang baik. Itu merupakan jaminan daripada Allah Subhanahu wa taala. Adapun kiasan daripada hadis ini, Nabi lalu di hadapan dua kubur. Nabi ini Rasul. Dia nampak apa yang sahabat tak nampak. Dia tahu apa yang sahabat tak tahu. Allah bukakan kepada Rasulullah hijab-hijabnya. Dia nampak. Dan Nabi kata pemilik kubur ini maksudnya kiasan bahawa dua ahli kubur ini dia tak selamat, sedang diseksa. Lalu Nabi kata diseksanya itu bukan kerana perkara yang besar. Wa ma yu'adzabani fi kabirin. Maknanya dua orang ini
yang mati sedang diseksa ini, pemilik kubur ini, bukan diseksa kerana melakukan dosa yang besar, tetapi kerana apa? Yang pertama, amma ahaduhuma fakana yamshi bin namimah. Perkataan namimah disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahawa sesungguhnya seorang daripada mereka itu diseksa kerana masa hidupnya dulu dia suka menjadi suka jadi minah kepo, suka jadi mat kepo, membawa berita-berita yang tidak pasti, membawa berita-berita dusta, menyebarkan fitnah. Ini yang menjadi satu amaran kepada kita, takutnya kita akan ancaman daripada Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, amal akharu fakana la yastatiru min baulihi. Dan yang kedua, masa dekat dunia dulu, bila dia kencing, dia qada hajat, dia tidak membersihkan kemaluan dia, dalam keadaan dia qada hajat dalam keadaan yang tidak sempurna. Sebab itu kita nak, bila kita lihat, kita tengok dalam keadaan kita rasa alah benda ni dosa kecil je, benda biasa saja. Namun disebutkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai apa? Sebagai satu perkara yang besar. Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut lagi, bersabda lagi, ala ukhbirukum bisyararikum qalu bala qal al-masyauna bin namimah wal mufarriquna bainal ahibba wal baghuna al-burra al-anat. Maukah kalian aku beritahu, kata Rasulullah, tentang orang yang terjelek di kalangan kalian, yang paling hodoh, yang paling buruk perbuatannya, yang paling teruk perbuatannya. Lalu pada sahabat-sahabat berkata, qalu bala, ya Rasulullah, kami nak tahu apa dia. Lalu Nabi kata, yang pertama, al-masyauna bin namimah, iaitu yang pertamanya orang yang berjalan sambil mengadu domba. Terima kasih kepada semua para penyumbang. Syukran jazilan katsira. Jazakallahu khairal jaza. Minumlah Tanwir Koko, terbaik.